Mio replay, ok? È pip mio replay. Buji, come on. Allah. Aduh. Jom Buji. Jom Buji. Tolak Buji. Come on. Buji. Dia ke mana keeper tak ada? Buji, buji, buji. Come on, buji, you can do it. Tak lah, aku tolak bola tu ke tengah. Aku tolak bola tu ke tengah. Ah, gila ke. Jangan risau, aku tolak bola tu ke tengah. Cui. Oh, alo. Eh, bola. Alah, ke belakang. Wow, go. Terbaik, Bahang. Weh, kejap gila game ni. RM15,000. Tengah aku dah bagi